Malaysia sasar menjadi antara lima negara destinasi penganjuran acara perniagaan terbaik dunia menjelang 2030. Kerana itu, pelan strategi pemasaran penganjuran acara perniagaan Malaysia 2021-2030 diperkenal bagi mencapai matlamat tersebut. 21 strategi dirangka menerusi pelan perkenaan bagi menjayakan strategi menarik penganjuran acara besar ke Malaysia. From our research, that we have not seen any World Expo organized in this ASEAN, especially. So, if we can become, the first country to host World Expo, will create a good impact to our business and industry as a whole. Beliau ditemui pada majlis pelancaran pelan berkenaan di Ibu Negara. Turut hadir Menteri Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Seri Nancy Shukri.